Po, po, po. Breakfast time. Yeah! Sama. 这有锁匙钱啊，一个十块，这个有日期的。阿拉英国哥哥，阿拉英国是莫提丢，阿拉莫英国。阿爸去，开机快。Siapa yang terror kat sini? Kita dah bahagia. Assalamualaikum. Selamat pagi. Sekarang pukul 9.50 minit pagi. Hari Khamis 21 hari bulan Disember 2023. Kita orang kira akulah nak menggunakan trip ke Ipoh bersama dengan family Emma. Family Emma kira JDT JB punya side lah. Okay, kita orang nak pergi ke Ipoh 3 hari 2 malam bersama-sama dengan semua 5-5 keluarga ada. Lepas tu kita orang extend lagi ada 1 malam, tapi hanya ada 3 keluarga saja yang join. So ada beberapa aktiviti yang kita akan buat sepanjang 3 hari 2 malam kita orang kat Ipoh ni. Itinerary full aku tak dapat, so dia orang kata ikut je. So ni baru je check out daripada tamu hotel. Semalam hari Rabu kita orang check in sini together dengan family Syah dan family Yafi. Sebab dia orang daripada JB atas sini stay 1 malam, dan begitu juga dengan keluarga Noah. Diorang check in dekat Times Square malam tadi. Lepas tu Atin dan Juan diorang straight all the way daripada JB terus ke Ipoh. So kita semua akan first kali kita akan pergi ke Nasi Ganjar lah. So tadi dah breakfast semua. So sampai sana lebih kurang dalam pukul 12.30, 1 macam tu. Just a good time untuk lunch. And then planning ni nak pergi ke cafe Harry Potter tu, tapi tak sure decide semua can make it or not, sebab takut nanti dekat cafe tu terlampau sesak ataupun queue panjang, sebab kita orang punya trip kali ni ramai budak-budak kan. So tengok macam mana, let's go. Setelah 2 jam saya kat depan, 2 jam 50 minit daripada KL tadi ke Ipoh. Sekarang kita sampai di Nasi Kejap. Dia sampai di Nasi Kejap. Awak sampai makanan. Semua sama. Hai, thank you. Okay. Itu dia. Makanan. Kita ada order kari kepala ikan. Mantap. Kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi Ganjar. First meal in Ipoh. Oh, mantap. Gambar dulu sebelum makan. Di sana apa yang mereka makan sama juga. This. Tanpa melengah masa ya Pak Ibu kita ya. Tanpa memikirkan masa depan. Yang dicari-cari sambal kelapa. Sambal kelapa. Inilah dia. Tempat lain tak ada. Sambal kelapa. Tak ada. Terbaik. Okeylah. Terbaik. Kakak tengok aje. Ayuh suar. Eh, ini kat Johor tak ada kau. Mondat dan penat Johor. Balik. Hai Mika. Selepas kenyang dan selesai makan nasi ganjar, kami terus check in ke homestay. Ras Villa 2 ni terletak di Taman Sengat Baru, Kampung Kepayang, Ipoh. Untuk booking homestay ni, korang boleh check Facebook dia. Owner dia tak menggunakan mana-mana platform macam Airbnb ataupun Agoda. So, kena deal direct dengan owner through WhatsApp. Ras Villa 2 ni ada 5 bilik tidur, 2 di bawah dan 3 di atas serta 4 bilik air. Bila rumah dah ada swimming pool, budak-budak pun apa lagi. Tanpa melengahkan masa, terus terjunlah ke dalam kolam. Seakan main air. Begitu seronok ya kalau anak ini bermain air ya. Mereka yang baru sampai juga tidak melepaskan peluang untuk terus ke dalam kolam renang
ini. Yes, Rana yang berakhir ya. Mana boleh macam tu? Boleh? Tak boleh. Tak boleh. Adik sama dia setimbang. Tak, Ipah kena ajar dia. Ipah kena duduk bawah. Terbalik tu kan? Bye, bye. Tuan-tuan perempuan ya, ini sempat bershopping di Lotus Ipoh. Persiapan akhir untuk gala dinner malam ini. Barbecue sudah bermula ya. Kali ini mudah sikit sebab kita tak payah gunakan arang semua. Dia punya mesin pula. Alat barbecue dia tu gunakan tenaga gas. So, senang sikit lah nak kontrol. Lepas tu tak payah nak beli dia punya apa, arang ke apa kan. So, ini adalah bising oh. Lamb yang dimarinate sendiri oleh saudara Noah kita ya. Daripada itu dia, tu ada. Tu. Tukar marinate. Haa, ni dia. Are you okay? Tak menang. Tak menang. Cepat. Kita dia budak kembar dua. Nampaknya bermain di dalam pelampung kecemasan. Hey, baik. Terlangkup kan? Kakak jaga dia, kak. Itulah dia. Ini dia. Mengumpat. Kata ni ada kamera. Noah, aku dengar ni ada mengumpat. Kamera ni. Ayam pula ya tuan-tuan dan perempuan. Banyak kawan-kawan wanita seperti biasa, walaupun mereka busy di dapur, tetapi umpat-mengumpat itu adalah perkara biasa ya tuan-tuan dan perempuan. Apa tu? Yang dah ready. Pasti lagi menggoreng. Orang tu suka beratur sama nasi ganjau. Nasi ganjau tu. Suka. Actually, tak payah beratur pun. Kau masuk cari kriba, kau duduk. Orang tu datang ambil order. Homemade course lo. Orang tu tak juga suka beratur pun panjang. Yeah. Orang tak tahu. Homemade oh, yang man lah. Ingatkan ni orang ni tahu. Ini course lo ni penting dia selain ni buat bahan mentah. Bahan persiapan ni kena buat tu. Kena beli tu. Penggesek dia. Penggesek tu beli tu yang man tau, sanggup tu. Nampak? Penggesek lagi. Sausage mini. Ayam kena lama sikit tak masak. Kita ada juga, apa ni? Pulut kuning. Ni pulut kuning. Rendang daging. Macam ni, raya lah. Rendang utuh. Mantap. Ini? Kari ayam. Bahan yakap. Lagi? Sama, kari ayam. Kari ayam dua. Ada roti jala. Jelita. Pulut kuning. Pulut kuning jelita. Dihiaskan dengan bunga. Bunga-bunga matahari. Apa Budi Ipan? Bulan ni Budi Ipan. Ini Budi Ipan. Mantap. Keluar dia.
Ini keadaan di dapur sekarang, tuan-tuan dan puan-puan. Dia ni sibuknya. Kanak-kanak tengah sibuk ya. Nampaknya. Mengasah bakat masing-masing. Ada yang pandai, ada yang tidak, ada yang cuba belajar. Bermain pool. Siapa yang terror kat sini? Ipan. Cik kedua. Cik kedua. Kimi ketiga. Okey, kejap lagi kita lawan Uncle Zam. Okey? Ha? Ipan mesti menang. Ipan mesti menang. Okey, tak apa. Jom kita lawan. Okey, kita tengok lagi siapa yang menang. Okey, tunggu ah Uncle Zam siap-siap semua. Siapa menang? Kita lawan dah. Siapa menang? Okey. Dia kena ni. Pumping 5 kali. Ha? Siapa menang? Kalah. Menang. Siapa kalah pumping 5 kali. Okey, deal. Boleh ah? Kita hari kita main ah, tunggu kita siap semua. Boleh. Siapa? Ada ni semua kita akan kita tapau semua tengok. Ha, nampak? Dah nervous. Belum apa-apa dah nervous. Tak kena. Apa ni? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas solah. Hayya 'alas solah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Syabah Sulaiman bin Haji Wahab dengan Mama Osman Al-Fatihah. Selepas solat isyak dan kenduri tahlil untuk arwah papa dan mama, apa lagi? Makan time lah. Dah penat-penat petang tadi bertukar lumus menyediakan makanan. Now it's time to enjoy the food. Jumpa tengok ya semua. Apaan? Oh dia! Ikan siakap seekor yang hampir tertinggal tadi ya. Tuan-tuan dan puan-puan. Hanya nak masak pun tertinggal. Oh. Bakar kambing pun tak ada meriah macam ni ya. Oh, memang mantul. Oh, tengok tu. Anda menunggu ikan sekarang? Ada. Anda melihat kejadian. Bare semua makan. Jangan malu-malu. Sila. Kau ni Ipan. Dimakan Ipan. Air nak pun rasa kosong ni yang beri tadi tu. Dua kali bising. Sekejap, rasa
Hey, yang besar sana. Ya, sepik, luang, fagel sap. Yang besar, bentuk besar ni semua. Luang ada, luang, luang, luang. Yang sepiknya fagel sap. Aku mau sap, ini mau sap. Oh, gendang, gendang, nasi ada. Oh, nasi. Nasi tak ada lah. Pulut ada pulut. Minta maaf lah. Malam ni malam tanpa nasi, okey? Okay. Malam tanpa nasi, tuan-tuan. Malam tu bermimpi. Oh, tak buat karaoke lah. Afzah, makan lebih sikit. Besok kita nak kena. Besok ni tempat grill ni. Tak apa. Yang belakang jangan sangat. Darah tinggi, darah tinggi. Yeah, Tok Imam kita tadi. Stay. Ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mana tayar potong? Senyum. Kan ini semua tidur ha merengkok. Jadi. Ha, bujang. Semua bergelimpangan di ruang tamu ah. Ha, yang rupa kat sini. Tuak. Pukul 7 pagi. Ibu. Buka masing-masing. Breakfast ready. Roti canai. Roti canai sikit lapan. Kita matik dulu. Punya rasa dia pun wow. Macam harga dia.
bulan. So kita repeat makanan-makanan semalam je lah ya. Dengan orang bazir je. Dengan orang bazir je. Dia satu, base satu je. Ni boleh buat 15. Oh banyak. 10. Oh dia dah ada dah. Ada apa dia punya? Oh. Espresso base. Tengok kali dia. Meletoy. Oh, air yang aku. Dah lapar ya. Tengok kali dia dah lapar ya. Oh, baik. Ya. Ya, kanak-kanak seawal pagi ya. Sudah terjun. Padahal tadi tidur mengengkok semua. Mika steady ya. Kami kan? Mika steady ya. Betul tak? Mika tak terjun? Tak nak? Tak nak? Mika berani tak? Berani tak? Dia semua dah bersiap sedia nak keluar ke buat tour eh. Tour seluruh Ipoh semua dah pakai baju semua sama tengok. So pakai baju sama. Steady. Sama. Ambil sama. Sama. Sabarlah, malam berdua lagi. Dilas, Puma. Tim Adidas. Puma tak boleh lah, Puma kena keluar lah. Sports shoes. Tipe spin. Tipe Puma. Tipe juga. Tim Slipper. Next. Free size. Okay, family nombor tiga. Family nombor tiga pula. Okay, masuk. Family nombor tiga. Tanya, ada apa? 1, 2, 3, freestyle. 1, 2, 3. Macam banyak ke? 3, nice. Adik cukup. Satu lagi. Okay. Tadi tak pasal. Boleh. Mika. Kita sekarang berada di Tasik Cermin. Tasik Cermin 1 kan? Yang tadi tu Tasik Cermin 2. Tasik Cermin 2 tu untuk naik bot masuk ke dalam gua tu. Tapi memandangkan kita dah membuat apa
kajian yang amat terlebih teliti. Nampak bot tu pun macam kecil dan tak stable. Jadi kita buat keputusan untuk pergi ke Tasik Cermin satu saja. Betul tak? Bersedia bersedia untuk melihat cermin? Ha? Saya rasa dekat rumah kan tak ada cermin besar tu. Ni dia fotografer kita. Videografer, fotografer, DJ. Okay, 1 2 3 1 more 1 2 3 1 more 1 2 3 1 more 1 2 3 1 2 3. Tasik Cermin ni terletak di Gunung Rapat, Ipoh. Ia asalnya adalah lombong biji timah dan dinamakan Tasik Cermin sebab di tasik tu kita boleh nampak reflection batu-batu kapur tu kat permukaan air tasik. Untuk sampai ke Tasik Cermin tu, kita kena jalan kaki sejauh lebih kurang 90 meter melalui terowong hasil binaan orang dulu-dulu ketika melombong biji timah kat situ. Sejuk air dia. Sejuk. Boleh minum ni. Boleh minum ni air ni. Oh, bright. Macam yang pancake rescue kan, minum air. Boleh kan? Minah ya keadaan di dalam gua cermin ni eh. Gua Tasik Cermin ni. Ni adalah dari Tasik Cermin menghala keluar. Sekejap je lah. Gua ni apa? Oh, maknanya yang Tasik Cermin tu bekas lombong ah. Oh, dalam tu. Boleh dekat eh. Ha? Kanak-kanak yang ni. Mana? Yang ni. Kaya ni, saya putu. Dia ke kawan. Dia biar. Ha. Main. Kami pagi. Oh, pagi. Ya. Kami ni tak ada. Ayuh, Apek. Ini masih main di budak kah? Ya. Sudah jas tu nak skip boleh? Dah kena kod. Ni ke sudah ada. Next, cepat sikit. Cepat sikit. Baris depan. Next. We'll be right back.
Selepas Tasik Cermin 1, kami ke Gunung Lang pula untuk menaiki bot dan jalan-jalan di seberang sana. Salah orang. Salah. Siapa? Tancil lah. Ini bukan lusa lah. Bukan. Lumpur bali. Makin. Dia nak kejar mangki. Fake lah. Kejar. Ni kita bagi dia. Bagi dia. Ada monyet guys. Ada monyet. Betul semua. Tadi duduk kat asing semua. Kan? Demi rencana dia tak ada. Terima kasih, siap lagi. Okey. Jumpa lagi lain hari. Tambah jangan lupa ya, tambah. Saya kau tim semua. Jangan takut. Seterusnya kami ke Pavilion Petting Zoo yang terletak di Gunung Lang juga. Just a walking distance je dari tempat kita orang naik boat tadi. Ini tak malu bogel. Ya. Itu bukan teleport lah. Oh. Hello. $2 Yes. This is your money first. This is your money first. Dan TV kau tengok. Masuk dalam kandang dia je. Kenapa kalau masuk dalam kandang dia? Boleh cok.
takut-takut. Takut dia ni, tengok. Cili bagi. Cili takut-takut. Jangan ambil pakai lidah dia. Haa, nampak? Nampak? Haa. Tapi geli. Oi, mangga betul. Ah, wah. Kelas. Wah. Ini sudah siap. Ah, makanan lah. Ni. Wow, busuknya. Don't feed the plastic to animal eh. Jangan bagi plastik ah. Tak sampai. Kita sekarang dah sampai di Concubine Lane. Oh, kau susah dapat parking kat sini. Kan? Dah lah kita ada 4 biji kereta. Pusing dengan jalan jam semua apa. Masak baik tunggu. Kicap. Dah tak nak cakap. Kan? Kita juga tak ada function. Masuk dalam kamera pun macam ni je. Kan, dua lah. Kereta pun tak ada function. Aduh. Apa dia cakap? Hai, skir cap. Aduh, tu je tengok. Kau nak sibuk sekejap. Macam mana kenapa tak ada buat video, hai ni apa semua. Sekarang bila buat ni? Subscribe. Setelah 5 jam. 5 jam cari parking. Dia ada kawan baru. Ah, oh yang tu. Yang tu ada geng-geng. Okay. Oh yang itu kaki. Bukan main seronok. Puk. Bujang. Rombongan. Jadi Tilemans. Yeah. Di Bandar Ipoh. Menghala ke Concubine Lane. Ah. Oh. Mika asap sigar. Buat apa tu Mika? Relax Mika, tenang ah. Ha? Fuh. Stylo ada. Kopi Panglima. Kopi Panglima. Ini boleh di mana kupi dah. Cuba. Lagi gujung. Bako tu. Kecoham berlaku di sini ya. Kencing. Papa, adik dah tak share. Ha? Adik. Okeylah, adik. Sama dah. Nak sikit. Tak ya. Stop ni, nak sikit. Stop. Adik. Soft shell crab. Cuma sekejap Mama nak ambil gambar sini. Roti yang kaga ni. Rainbow ni. Rainbow tu kan ya? Rainbow toast. Chicken chop. No, this is rainbow toast. Sedap ke? Sedap. Sedap apa? Ketap. Baby crab. Soft shell crab. Yup. Siapa ni? Sing kepal. Baik tu. That's a big ice cream. Yes, very big. Pong bila tahu je.
Oh, aku tak tahu je. Ha? Tak dapat turun ni. Ngadu, ngadu. Yang bunyi honey. Kita di concubine lane ya. Pada hari Jumaat petang. Oh, meriah. Nak dibagi mika tau, Ais Kapai? Nah. Mama, depan mana depan? Adik ni. Adik lah. Adik. Oh. Adik. Nak pinat. Pinat original. Pinat original. Lagi belum ada lagi. Nak muah cina tu. Ni yang ni wajib. Oh, okay. Satu lagi pinat original. Berapa ni? Slice. Macam mana kan? Banyak lebah ni. Oh. Peanuts original. Hitam yang pasti. Video. Video lebah. Lebah pun nak juga. Manis. Mana yang rasa? Panas-panas makan. Sedap. Sedap eh. Nom. Muah ke? Ini apa? Lompat. Nak jatuh ini. Nak senang. Ini apa? Sudah. Ini peanut original. Ini mati. Ya Allah, berkejar-kejaran. Yang ini panas. Yang ini panas. Ini panas. Ini apa-apa jatuh? Aku tak apa.他把他放在那里，他就关了，咋在那里的？他觉得，要在那里来给他让。啊，他把他放在那里，他就关了。他不能够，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 不能够
Simpan saja kan. Nanti sudah kelak dia jadi biru awatar. Apa? Ah. Ah. Nice. Ada yang biru awatar. Ini yang biru awatar. Ini yang biru awatar. Siapa ambil? Fashion lahir bulan apa? Ah, Julai. 25 Julai. Oh, siapa kita cancel? Okey. Biar cancel, you know, cancelian. I know. We are good listener. Okay? Yeah. Listener. Ini dah ke? Tak, dia tak bro. Dia biasa. Yang kan nanti husband I cari air dalam tu. Dia tutup lampu dah nampak. Haa, dia tutup lampu baru nampak. Ni ada. Eh, shopping sakit nampak? Ah, ya. Ya, dalam semua cantik-cantik, glow in the dark. I throw promo to you, mah. Dua tak nak kacang ni. Jagung boleh ke jagung tak? Jagung boleh, kacang yang tak nak. Yang lain semua tak nak kacang. Kacang nak kacang, kacang. Ah. Kacang tak boleh. Pecahlah. Okey, kita tak ada kacang eh. Ada lebih jagung. Okey. Dah habis ni lagi dua kan? Sedap ke? Let's go! Sedap! Cendol abang kacak? Kacak abang. Baik, oh baik, oh baik.
Bang, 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 bang. Give five, give five, give five. Eh, lai, lai, lai. Kayak bijak lagi. Laci tak perasan. Bagai situasi di sini ya tuan-tuan perempuan ya. Ni macam ni. Sana macam ni Toha. Okey. 1 2 3 4 Pergi ke mana ke abang? Ha, abang shopping. Minyak pala, minyak pala. Oh, minyak pala nak buat pala semua. Mana? Oh, uyo. Gaya, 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 gaya. Huh. Ania bula. Ada, ada, kau ada. Cepat. Gaya, gaya, kewok, kewok, kewok. Pusing, pusing, ten. Cepat, pusing. Untuk mengakhiri tour kita orang pada hari ini, sebelum balik ke homestay, kita orang makan dulu kat Mika Food yang terletak di Riverwalk Kinta Riverfront. Ha, Mika ni kira popular jugalah kat Ipoh. Dia ada Mika Food, Mika Pizza. Memang kalau jalan-jalan sekitar Ipoh ni akan ternampak kedai-kedai dia. Tak boleh. Tak apa. Sama tau tu ni, takkan ada sama nak rasa tau. Ya ke? Actually, I don't care. Actually, I don't care. You have to. Sorry, I lambat. Yeah. Name something for everyone else to draw with their eyes closed. If you as the judge, the best with the person with the best drawing gets to keep this card. Oh no! Tapi kenapa nak close dengan people dengan ni? Awak ada? Banyak ke buat apa ni? Aku sebut, aku sebut Syah. Everything is here. What do you want us to draw? Lukis kakak lah. Tapi kita tutup mata. Anak, sini. Mami, tutup mata, Mami. Sampai kan? Tutup ya. Dah tak buka ada. Mami, Mami. Mami elok. Dah ada tak buka. Betul ke dia tutup mata tu? Berunduk ke main? Tak betul tidak tu. Tak ada tutup mata. Mami pun menipu lah. Oi, ni dah kena. Asal. Oi, ni. Boleh buka. Okey kakak, I have to choose. Tiga, okay. Dua, satu. Boleh buka kakak. Boleh buka kakak. Kakak, Ya Allah, ini apa benda ni kat sini? Ini yang dah lepas 10 tahun dengan kakak dia. Kakak, choose kakak. Kakak, choose. Choose. Ini apa benda ni? Ini macam sejipi ni. Ini macam ular. Ini macam sejibit sangat ni. Besok ni. Ini asal kau tak pecah. Rumah kau pecah. Okay, orang tiga orang, tu. Orang lelaki, orang lelaki. Ah, saya lelaki. Mana mata dia? Saya tak nampak tapi saya tengah fikir. Oh, lelaki lah. Yes. Saya rasa. Ada rasa mana? Tak, Mami tutup mata. Baik lah. Ada rasa mana? Komplit. Yeay, Mami menang. Mami menang. Yeay, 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 Mami menang. Last person left gets to keep this card. Oh, Translate. Tolong translate. Aku start daripada dada akan name satu animal. Tak kisahlah animal apa. Tapi kita kena terus cakap. Tak boleh agak-agak. Terus dia cakap. Tak boleh sama. Apa? Sorang. Siapa tergagak, dia out.
sampai orang yang last tu dia dapat kick the card. Okay? Animal. English please. Yes. Starting English. English. English only. Okay, starting from me. Oh, okay. Cat. Elephant. Kalau tu lah. Cat. Okay, mami. Zebra. Elephant. Dah ada. Berapa? Tiga, empat orang. Ada adik. Tadi boleh ni. Yeay. Tadi pun tak main. Tak main. Satu game out. Relax. Jangan rasa tak nak menang. Relax. Jangan rasa tak nak menang. Dolphin. Dolphin. Mana ada Dolphin? Dolphin. Gorilla. Gorilla. Dogfish dah. Hamster. Dah keluar. Hamster. Keluar. Oh, dia dapat. Aisyah dapat. Everyone has 30 seconds to try to make you love. Everyone has. If you do not smile, chuckle, or laugh, you love. You get to get the. To keep this card, no touching glove. Oh, so Your left will give you something to eat. You have one try. Country. Best words. You have to guess which one is correct. Mami bagi makan. Bagi makan. Then you guess apakah benda tu. What is this? Cepat. Dia tak boleh tunjuk. Nanti. Siapa yang nak guess? Okay. So, close your eyes first. Close your eyes. Close your eyes. Okay, mouth. Open mouth only. Okay, close. Apa tu? What's that? What is it? Inside this room that mami kan mami kena tip. Mami tutup mata belum lagi tutup dia cakap dulu mami tahu kat mana mami kena jalan tutup mata without langgar apa-apa. Cepat Sleeping. Making billions. Sleeping. Wait.
Pokemon. Apalah Kak Zami. Breakfast time untuk kaum-kaum bapa, ibu, anak-anak semua sibuk di dalam swimming pool. Yes. Ini dia Mika Rimat Jasak. Breakfast time. Breakfast time. Breakfast time. Mikari, Mikari. Mikari Kuala Lasa. Ada breakfast time. Breakfast time. Oh. Dah, dah, dah. Okey, kejap. Lagi besar daripada wacik. Belum, sabar. Okay. Head, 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 head. Head. Shoulder. Shoulder. Knee. Toes. Toes. Shoulder. Cup. Cup. Dapat. Tiga. Ya, try balik. Jangan sampai awal. Try balik. Lepas ni kau tengok. Tengok. Tengok.
kan kena lah. Betul. Satu, dua, salah. Tiga. Salah. Betul lah. Salah. Okay. Angkat salah. Okay. I pengen tinggal. Okay. Okay. Eh, okay. Hey, dia keliru dah. Eh, dah keliru. Okay. This group pula. Okay. Yakin ya? Eh, yakin. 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 Oh, yakin. Kiwi. Kiwi. Satu. Betul-betul. Dua. Salah. Tiga. Yeay! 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 Okay, aku punya group. Tiga kali. Tiga kali. Okay, sabar. Duduk betul-betul. Jangan sini. Sabar. Tadi. Okay, ni grup. Ni untuk grup ni eh. Grup kakak. Okay. Yang you pun jangan ni. Grup C. Okay, dah bincang? Dah bincang. Lain ni ada bincang? Cinta. Eh, mana boleh cinta? Mana boleh angkat? Boleh. Dia tak angkat lah. Cinta angkat lah. Okay. Tengok betul, tak boleh tengok macam tu. Okay. Eh, dia ni. Jadi, okay. Satu, dua, tiga. Hari Sabtu, 23 hari bulan. Gelak. Okey, dah. 3 hari 2 malam eh? Betul tak? 3 hari 2 malam. 3 hari 2 malam, kita dah bersegeri. Kat Ipoh, kat rumah ni. Ras Villa 2. Hari ni adalah hari yang terakhir dah kita nak check out dah pun. So semua tengah clear up semua sebab Ras Villa ni dia punya rules and regulation dia baik sangat, leceh lah. Kan? So jom kita continue to Airbnb yang lain. 2 hari 1 malam. Tapi tak semua family yang pergi. Ada satu family akan pergi ke Genting terus, keluarga Juan dan Atin. Adik dan Noah last minute continue extend another one day. Tapi dia duduk hotel yang berlainan sebab dia plan last minute pagi tadi. Jom kita wrap up everything dan continue to another Airbnb ataupun homestay. Malam ni kita nak pergi Tambun Hot Spring. Mandi air panas, kasih healing. Let's go. Okay, semua dah tengah nak wrap up. Okay, empat ibu kita nak pergi ke kenduri orang kahwin pula. Satu berbaju batik berseluar biru. Berseluar Yankee. Okay. Atin and family akan ke Genting Highland straight away. Let's go. Keadaan ni agak huru hara di sini. Eh, hello. Pakai baju huru, jangan pakai cap. Pakai kasut Converse tak apa. Tapi jangan pakai cap. Sorry. Kerana kan? Cuci kat sini sikit. Ucapan terakhir. Selamat action. Selamat Hari Raya. You said. Selamat Hari Raya. Kan Chinese New Year dah nak dekat. Biasanya orang wish macam mana? Ini lah. Janganlah sombong. Cakap Tamil. Tamil. Majlis tu. Kira dia majlis penyampaian hadiah. Majlis penyampaian suka nikah tadi. Hadiah suka nikah. Siapa ni saya punya? Kita ambil wakil YB. Untuk menyampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang sukaneka tadi. Okey. Adun Perak. Adun Perak. Adun. Apa? Main siput. Ini dia. Kumpulan yang menang. Siapa menang? Kumpulan yang menang. Yang menang. Okay.
menang sini eh. Okey, yang nombor 2. Nombor 2. Menang ke? Menang, menang, menang. Menang. Dah curi barang ni. Kadang jadi huru-hara kat sini je. Saya kata. Eh, awak belum. Ada hadiah ni ya. Okey, okey. Saya ada. Wish. Dahsyatlah. Saya ada screwdriver pun ada lah. Okey, seterusnya. Dah. Okey, next, terus. Okey, terus. Kalah tak payah ucapan. Yang kalah tepi dah. Dah tak payah. Gila kehidupan ya. Okey, dah. Next. Kacau urus dia, tolong. Okey. Yang penting ada screwdriver. Yang penting ada screwdriver, okey? Belajar bertukang. Makanan ada ni. 1, 2, 3, 4, 5, okey. Boleh. Tolong buka. Nombor 3.
Yang penting mak bapak lagi meriah daripada anak-anak tadi. Sebagai owner ni banyak sangat dia punya rules and regulation dia, SOP lah semua. So terpaksa kena ambil gambar satu persatu je. Tuan-tuan dan perempuan dia, ha? Sebagai barang bukti mengatakan rumah ni dah clear daripada segala ancaman-ancaman penyakit-penyakit semua. Tak payahlah. Tak payahlah. Okay. Biar dia buat kerja sikit. Tak, biar je. Asal benda ni ada. Nanti bersih, benda-benda semua ada. Okay? Right. Tengok ni semua pun, tower pun. Ni tower pun nak kena letak kat luar. Nampak? Tapi kita buat rumah-rumah clean, semua dah clean dah tengok. Clean lah. Nampak? Macam baru balik. Macam tak adalah macam baru. Macam mana kita masuk. Tengok bersih semua. Nampak? Ha. Semua clear eh. Daripada dua malam yang keruhara kat sini. Nampak? Clear. Ha. Tak pernah pergi Bolesha lah. Kita nak pergi juga Bolesha sahaja. Semua, kita jumpa lagi. Juan dan Atin akan terus ke Genting Highland, sambung ke Genting. Atin mandu. Oh, mantap. Mantap. Genting, PG, Jakarta. Oh, kau cuti. Happy holiday. Okay, yang kita dua biji ni akan sambung ke Ipoh. Eh, tiga biji masuk tu sekali. Tiga biji. Extend another one night. Ha. Okay. Sehingga ketemu lagi Rasbila tu. Sebelum ke Hot Spring, kami singgah perkena laksa sarang burung dulu. Kebetulan pula, time kita sampai tu hujan. Memang syahdu perkena laksa time-time hujan. Dan laksa dia pun memang sedap, weh. Korang kena try. Padu. Dekat Lost World Hot Spring ni, dia ada banyak kolam-kolam air panas yang berbeza-beza suhu kepanasan dia. Selain dari itu, on weekends dia ada pertunjukan tau. So budak-budak memang suka lah. Bukan kata budak-budak aje. Orang dewasa pun turut berhibur. Kau tengok lah kita orang ni macam mana punya happening. Alah, tak ada apa-apa lah. Lagi dah ujung ni, lagi sakit. Dia beli batu lalu-lalu. Adik steady lah. Adik, tengok dia pun. Ya, ada muatan lagi. Power. Robot nampak.
mencari tanah. Okey, sampai di sini je video trip kita orang ke Ipoh. Terima kasih kerana meluangkan masa menonton video ini sampai habis. Jumpa lagi di video-video aku yang akan datang. Assalamualaikum. Ciao.